Alhamdulillah, kami lolos final festival Banjari Radio Santika. Mualimin berjaya. La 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 la. Dalam rangka Fesban Santika, Mualimin pasti jaya. Dalam rangka Fesban Santika, Mualimin pasti jaya. Dalam rangka Fesban Santika, Mualimin pasti jaya. Festival Al-Banjari di Pondok Pesantren Mualimin Temanggung, semoga berjaya, berjaya, berjaya. Festival Al-Banjari di Pondok Pesantren Mualimin Temanggung, semoga berjaya, berjaya, berjaya. Bersolawat mengharapkan syafaat dari Nabi kita tercinta Rasulullah Muhammad, Muhammad, Muhammad. Dalam rangka Fesban Santika, Mualimin pasti jaya. Dalam rangka Fesban Santika, yeah.
jadi fil maqam salatum minallah wa al-salam ala al-mustafa Muhammad syarifil maqam ya habib Ya Habib.